Selamat Hari Gawai. Saya Ismail Adnan dan berikut tumpuan Best 510 edisi 1 Jun. Sehingga 30 Mei, pelaburan berjumlah RM27 bilion dalam satu perancangan menunggu untuk diluluskan oleh Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia. Ini termasuk RM17.6 bilion dalam sektor perkilangan dan RM8.8 bilion bagi perkhidmatan dengan sumber asing utama dari Australia, Hong Kong, Singapura, United Kingdom, Jepun, Pakistan, Taiwan, Korea dan Kanada. Pengurusan baharu Syarikat Penerbangan Nasional Malaysia Airlines Berhad MAB akan mengekalkan laluan penerbangan domestik dan antarabangsa. Namun struktur kosnya akan dikaji semula agar ia lebih kompetitif sekaligus memenuhi matlamat sebagai peneraju penerbangan serantau menjelang tahun 2018. Syarikat itu juga akan mengekalkan kumpulan pesawat sedia ada. Ketua Pegawai Eksekutif MAB Christopher Muller dalam pada itu memaklumkan lebih 40 projek sudah dikenalpasti yang boleh memacu pertumbuhan syarikat. Dan ini termasuklah merombak semula sistem teknologi dan maklumatnya. RM557 barangan yang sebelum ini dikenakan cukai jualan dan perkhidmatan SST sebanyak 10% akan diberi tumpuan kepada operasi Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan. Menurut Setiausaha KPDNKK, Datuk Sri Adlias Ahmad, pemeriksaan bertujuan memastikan barangan yang tersenarai itu tidak dikenakan cukai berganda dengan pelaksanaan GST. Muhammad Saiful Bukhari Azlan, bekas pembantu peribadi kepada Datuk Sri Anwar Ibrahim, hari ini menarik balik saman RM50 juta ke atas Anwar. Muhammad Saiful yang kini bekerja sebagai ejen insurans berkata beliau mempunyai kes dan hujah kukuh dalam kes saman itu. Namun proses perundangan yang mengambil masa yang panjang membebankan dari segi keuangan. Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM mencadangkan setiap bot nelayan memasang alat pengesan kospas sarsat bagi memudahkan pengesanan jika berlaku sebarang kecemasan di laut. Alat berkenaan dilengkapi sistem satelit yang direka untuk memberi data lokasi sesebuah kapal bagi memudahkan operasi mencari dan menyelamat. Untuk paparan lebih terperinci, teruskan bersama Noelela dalam Nasional 5.